Okay, Assalamualaikum korang. Ni nak tunjukkan cara nak pakai minyak air walid yang sebetulnya. Sebab ramai yang tak tahu, ramai yang PM yang tak boleh nak imagine lah cara pakai dia macam mana kalau kita cakap by words. Okay then, yang ni untuk budak yang sesama. Kalau yang sesama tu, yang running nose tu, buat cara ni insyaAllah lah. So far yang saya buat, memang kalau running nose insyaAllah akan berhenti. After 2 kali sapu lah, sebab ni bahan alami kan. Okay, so kena buat kerap. Lepas tu, okay, untuk sesama batuk dengan sesama batuk lah, berkahak. Okay, first picitkan satu sekali je. Dia pakai sikit je ni. Okay, picitkan dalam keadaan tangan terlakuk. Okay, and then ambil ni, sapu dalam lubang hidung, dua-dua lubang hidung. Then kat bawah ni. Lepas tu baki ni sapukan, dan hidung. Wap dia tu, bau dia tu sampai masuk ke paru. Inhale je dalam-dalam. Inhale masuk hidung, keluar kat mulut. Okay, repeat banyak kali. Then sapu lagi, sapu kat tengkuk, picit lagi, sapu kat ni leher, dekat dada, dekat belakang. Dekat ni. Kalau untuk budak yang ada masalah batuk tu macam tak longkar, susah, berkahak lah, pekat, picitkan, sapukan dekat ribcage. Ribcage ni buat urutan yang macam ni, keluar. Sebab bila kita batuk yang kuat, kita nak keluarkan kahak, kita punya otot akan sakit, budak akan rasa sakit, emosi pun akan terganggu. So kita mudahkan dia, bantu dia, sapu, buat urutan macam tu, keluar macam tu. Ribcage depan dan belakang. Belakang pun sama, keluarkan macam tu, urut dia. Macam ini, urut. Habis sampai ribcage dia. Okay, tu je cara nak pakai dia macam tu. Buat kerap, insyaAllah korang akan rasa beza dia.